الفاتح لحضرة وآل وموت بنيت الفاتحة إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم وكافة الأنبياء والمرسلين وآل الأطهار وأصحاب الأخيار ووالدينا ووالديكم وأمواتنا وأمواتكم وأموات المسلمين الجميع بنية الفتوح والبنوح وصلاح الأسد روح بسر الفاتحة ونية صالحة وإلى حضرة النبي محمد صلى الله الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم Siratul ladzina an'amta alaihim wa lil maghdubi alaihim wa ladhdallin amin. Kan dihormati ahli jawatan kuasa surau Ar-Rahmah, pimpinan-pimpinan masyarakat setempat, muslimin muslimat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala sekalian. Alhamdulillah hamdan li rabbin khassana bi Muhammadin wa anqadhana min zulumatil jahli wad dayajiri. الحمد لله الذي هدانا بعبده المختار من دعانا إليه بإذن وقد نادانا لبيك يا من دلنا وحدانا الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينزر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوه لك بنعمتك علي وأبوه بذنب فاغفر لنا فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه عدد كل ذرة ألف مرة اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد نورك الساري ومددك الجاري واجمعنا به في كل اطوار وعلى اله وصحبه يا نور اما بعد فان اصدق الحديث كتاب الله وخر الهدى هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم فقهنا في الدين وعلمنا تاويل واهدنا الى سواء السبيل اللهم ارزقنا فهم النبيين wa hifdhal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin fi afiyatin ya arhamar rahimin alhamdulillah bersyukur kita kehadrat Allah Subhanahu wa taala kerana dengan limpah kurnia dan iradah daripadanya Allah Subhanahu wa taala masih memberikan kekuatan dan kelapangan kepada kita untuk sama-sama kita datang ke rumah Allah Subhanahu Wa Taala ini untuk kita untuk kita datang ke tempat yang paling dicintai oleh Allah Subhanahu Wa Taala ini sebagaimana sabda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam habul biladi ilallah masajiduha wa abghadul biladi ilallah aswaquha kata Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam sebaik-baik tempat yang paling dikasihi oleh Allah Subhanahu Wa Taala adalah masjid-masjidnya dan seburuk-buruk tempat yang dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala adalah pasar-pasarnya. Alhamdulillah Allah Subhanahu wa taala menempatkan kita di tempat yang paling baik, tempat yang paling dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala, berada dalam masjidnya untuk kita menunaikan solat di dalamnya, untuk kita berzikir dan membesarkan keagungan serta keluhurannya untuk kita mendengar sebahagian daripada ayat-ayatnya, sebahagian daripada sabdaan baginda Rasulnya. Mudah-mudahan ianya dapat memberikan manfaat, dapat memberikan faedah, dapat memberikan tunjuk ajar untuk kita menyediakan persiapan dan persediaan untuk kita kembali bertemu Allah Subhanahu Wa Taala. Untuk kita mengingatkan diri kita bahawa kita tidak akan menongkat langit untuk selama-lamanya suatu saat kita pasti akan meninggalkan bumi yang juga pasti akan binasa ini untuk kita kembali kepada Allah untuk amalan kita dihisap oleh Allah untuk amalan kita ditimbang di hadapan Allah untuk kita diadili dengan seadil-adilnya di mahkamah qadhi rabbil jalil Allah subhanahu wa ta'ala mudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala senantiasa merahmati memberkati serta memberikan pengampunan kepada kita Memberikan kekuatan kepada kita Untuk kita mengerjakan kebaikan-kebaikan yang banyak Yang disediakan oleh Allah SWT Di atas muka bumi ini Dan juga ingatan untuk kita Malam ini kita berada pada malam satu Zulhijjah Hijjah Dan Permulaan daripada firman Allah SWT Wal Fajri Wal Layalin Ashr Wal Syaf'i Wal Wat Tiga ayat yang dibicarakan oleh para para ulama tafsir bahawa ada bentuk sumpahan daripada Allah ada bentuk qasam daripada Allah Subhanahu wa taala dengan bersumpah demi masa demi waktu fajar sebahagian ulama mengatakan fajar pada setiap pagi namun bila dibicarakan berkaitan dengan zulhijjah fajar tersebut adalah fajar pada satu Zulhijjah pada keesokan pagi dan sepuluh malam dibicarakan tentang daripada malam ni daripada malam pertama Zulhijjah jadi pagi fajar Zulhijjah di, di disumpah oleh Allah Subhanahu wa taala malam Zulhijjah juga disumpah oleh Allah Subhanahu wa taala wal fajri wa layalin asri wal dan Allah Subhanahu wa taala juga pada ayat yang ketiga bersumpah dengan perbuatan-perbuatan yang genap dan juga perbuatan-perbuatan yang ganjil bahawa ibadat yang genap juga bermulia di sisi Allah ibadat yang ganjil juga mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala ada tempat yang Allah Subhanahu wa taala jadikan dia dalam bentuk ganjil satu ada tempat yang Allah jadikan ia seperti pasangan seperti Baitullah satu Allah jadikan Safa dan Marwah itu berpasangan. Allah jadikan Arafah satu padang tunggal. Allah Subhanahu Wa Taala jadikan malam untuk bermalam. Mabit ada dua tempat di, di Mina dan juga di Muzdalifah. Ada juga Allah Subhanahu Wa Taala jadikan solat dalam bentuk solat dalam bentuk genap. Allah jadikan subuh dua rakaat, asar, zuhur, asar dan isyak empat rakaat dalam keadaan genap tapi Allah Subhanahu wa taala perintahkan untuk kita tunaikan salat maghrib dengan tiga rakaat witir Allah Subhanahu wa taala perintahkan kita untuk mengelilingi Kaabah sebanyak tujuh pusingan witir sesudah kita tawaf tujuh pusingan Allah memerintahkan kita untuk melaksanakan salat sunat tawaf dengan kadar bilangan dua rakaat wasyafi walwat Allah Subhanahu wa taala yang Maha Esa, Yang Maha Mengetahui, bersumpah dengan bilangan genap dan juga dalam bilangan yang ganjil untuk menunjukkan tentang kesempurnaan dan kebijaksanaan yang tersirat hanya ada dalam ilmu pengetahuan. Allah Subhanahu wa taala dan 10 hari ini adalah merupakan 10 hari yang terbaik sebahagian daripada ulama hadis berdasarkan daripada hadis-hadis yang sahih menjelaskan bahawa 10 malam yang pertama daripada Zulhijjah adalah lebih mulia daripada 10 malam yang terakhir daripada bulan Ramadan kerana ia datang isyarat daripada nas al-Quran wal fajri wa layalin ash demi masa fajar demi waktu fajar dan demi hari 10 yakni 10 hari yang pertama dalam bulan Zulhijjah yang diajak oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk memperbanyakkan puasa dimulakan tata-tata cara levelnya mengikut susunan hari daripada hari pertama hari kedua lebih mula daripada hari pertama ketiga dan keempat dan kemuncak kemuliaan 10 hari berada pada hari yang kesembilan iaitu ketika manusia sedang berwukuf di bumi Arafah dan di mana berpuasa pada hari Arafah kata Nabi sallallahu alaihi wasallam Allah subhanahu wa taala akan mengampuni dosa-dosa kita setahun yang telah lalu dan setahun yang akan datang begitulah kelebihan yang ada pada 10 malam yang pertama daripada dan 10 hari yang pertama daripada bulan Zulhijjah. untuk sama-sama kita amati untuk sama-sama kita renungi untuk sama-sama kita menghirup udara dalam keadaan yang waras bahawa kita berada pada 10 malam yang terhebat kita berada pada 10 hari yang terhebat dalam kalender kalender Islam iaitu hari iaitu malam yang disumpahi oleh Allah Subhanahu wa taala dengan kemuliaannya muslimin muslimat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala tidak akan mensia-siakan 10 malam terawal daripada Zulhijjah ini melainkan kita keluar pada pagi pada pagi pada pada, pada pagi 10 Zulhijjah dalam keadaan kita mengucapkan tahmid dan takbir membesarkan dan memuji keagungan Allah Subhanahu wa taala menjembelih binatang-binatang ternakan menjembelih untuk kita menggugurkan dosa-dosa kita memberikan persembahan yang terbaik kepada Allah Subhanahu wa taala Mudah-mudahan kita menjadi seperti anaknya Nabi Allah Adam yang bernama Habil yang mempersembahkan binatang ternakan persembahan hadiah yang terbaik untuk Allah dan mudah-mudahan kita jauhi sifatnya Qabil yang memberikan hadiah yang buruk kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan ibadah korban yang kita jalani diterima oleh Allah dan bila masuk sahaja satu satu Zulhijjah maka dalam hadis sahih bagi imam muslim menyebutkan kata nabi sallallahu alaihi wasallam dilarang kepada orang-orang yang ingin yang ingin berkorban mulai daripada satu zuhijjah yakni mulai pada malam ini untuk dia menggugurkan rambut-rambutnya bulu-bulu yang ada pada badannya dan memotong kuku-kukunya baik kuku kaki maupun kuku kuku kaki kuku kaki maupun kuku tangannya kerana semuanya disunatkan untuk kita gugurkan selepas daripada kita melaksanakan ibadah melaksanakan ibadah korban dan sebagian ulama mengatakan makruh bila orang yang nak melaksanakan ibadah korban menggugurkan sesuatu daripada tubuh badannya karena diharapkan selepas dititiskan darah ke atas muka bumi Allah dan digugurkan perkara yang ada pada dalam perkara yang kotor yang yang lebih yang ada pada tubuh badan mudah-mudahan pengguguran itu turun bersama-sama dengan pengampunan dosa di sisi Allah subhanahu wa taala muslimin muslimat yang dimuliakan oleh Allah mudah-mudahan kita mampu untuk menjadi orang yang asing balik pada tajuk kita mampu untuk menjadi orang yang asing dalam 10 malam yang 10 malam yang Zulhijah ini untuk sama-sama kita mengabdikan diri pada Allah. Kalau malam-malam yang lain kita sibuk dengan kelalaian dan kelekaan tapi bersempena dengan kita diingatkan dengan kemuliaan 10 malam yang telah disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala ini. Mudah-mudahan kita dapat menarik diri kita, mengasingkan diri kita sedikit sebentar daripada kawan rakan yang sedang tiasa sibuk nak bermain, sibuk nak lalai, sibuk nak leka untuk sama-sama kita menghirup ruh yang baik daripada 10 malam ini agar kita keluar daripada 10 malam ini dalam keadaan mendapat pengampunan dosa di sisi Allah Subhanahu wa taala. Muslimin muslimat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala sekalian. Bismillahirrahmanirrahim. Kita menyambung kembali perbincangan kita masih lagi berada pada bab yang kedua di bawah perbincangan tajuk jadilah kamu di dunia ini seperti orang asing ataupun orang yang sedang mengembara. Lalu baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda kepadanya, jadilah di dunia ini seakan-akan kamu adalah orang asing. Adakah kamu tahu orang asing yang tinggal di sebuah negeri yang mana ia tidak mempunyai isteri, anak, orang tua, kekasih, sahabat, teman dan orang-orang yang terdekat dalam negeri itu? ia juga tidak mempunyai rumah dan tempat tinggal ia juga tidak mempunyai ladang kebun baginda sallallahu alaihi wasallam menginginkan ibnu umar dan orang muslim yang lainnya menjadi seperti itu jadi sambung kisah ibnu umar kisah seorang anak muda yang mengasingkan dirinya yang mengasingkan dirinya daripada sikap sombong membangga diri pakaian-pakaian mewah wangi-wangian yang mahal kebebasan, pemborosan satu orang budak yang mampu mengasingkan dirinya bersama-sama dengan orang tua-tua duduk dalam masjid Nabi sallallahu alaihi wasallam mendengar ilmu daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada kalangan anak-anak yang lain yang sibang sibuk dengan dunia mereka masing-masing. Ini kehebatan Ibnu Umar. Begitu juga boleh kita ceritakan tentang pengasingan yang dibuat oleh Anas bin Malik radhiyallahu taala anhu warḍah. Juga seorang anak muda yang berusia 10 tahun ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam tiba di bandar Madinah ketika orang lain semua sibuk untuk memberikan hadiah kepada Nabi ada yang ajak Nabi untuk tidur di rumah ada yang menyediakan bekalan makanan ada yang menyediakan unta kaldai untuk tunggangan Nabi sallallahu alaihi wasallam ada yang menyediakan pakaian dan sebagainya untuk Nabi Ketika semua orang sedang sibuk memberikan layanan yang terhebat untuk baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan Abu Bakar jauh daripada daripada keheningan malam jauh daripada suara sibuk mengumpulkan barangan-barangan hadiah untuk Nabi ada seorang ibu yang sedang berfikir bahawa dia juga ingin berbakti untuk Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia merenung harta yang ada pada dirinya. Dia kata dia tidak memiliki harta, dia renung wang yang dia ada. Dia kata dia tidak memiliki wang, renung rumahnya, rumahnya kecil tak sesuai untuk dia diami, untuk ditempatkan Nabi sallallahu alaihi wasallam sementara sehingga Nabi memiliki tanah dan juga memiliki rumah sendiri. Bila direnung kenderaannya dia juga tidak berkenderaan. Bila direnung pada tanahnya dia tidak memiliki sebidang tanah untuk dihadiri akan kepada nabi maka akhirnya tak sudah pemikiran yang ada kepada seorang yang bernama ummu sulaim radhiyallahu taala anha bagaimana dia kata apa yang boleh aku sumbangkan maka akhirnya dia terpandang kepada anak kecilnya yang berusia 10 tahun dan berbual dengan anaknya yang bernama Anas bin Malik radhiyallahu taala anhu maukah aku hadiahkan kamu kepada nabi maukah kamu berkhidmat dengan nabi seorang anak yang taat seorang anak yang soleh yang berada pada satu peringkat kekuatan keyakinan dia dengan apa yang akan dijanjikan oleh ibunya bahawa jika kamu duduk dengan nabi sallallahu alaihi wasallam Allah Subhanahu wa taala tidak akan mensia-siakan kamu Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak akan mensia-siakan kamu dan sebagainya orang anak tidak memberontak dia tidak mengatakan bahawa aku baru berusia 10 tahun bagaimana aku nak berkhidmat kepada seorang nabi kepada satu orang pemimpin apa yang aku nak buat aku nak sibuk lagi dengan main guli aku nak main gasing aku nak main motocross aku nak main PS2 PS3 PS4 dia tak memikirkan apa yang ada dalam kehidupan keremajaan pada ketika itu yang dia fikir dia nak menjadi seorang anak yang taat bila ibunya mengatakan bahawa dia akan diwakafkan dia akan dihadiahkan maka kalau itu kata ibu itulah yang akan aku ikuti maka akhirnya Ummu Sulaim memegang tangan anaknya Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu ardah yang kita hari ini anak kita 10 tahun berapa ramai daripada kalangan anak kita yang kita sanggup berjauhan dengan kita kadang-kadang masuk pergi asrama, tiap-tiap hari kena pergi tengok. Kita ada satu sekolah asrama penuh dia boleh. satu sekolah apa ni? Sekolah menengah, sekolah menengah Sain Tunku Said Putra. Tuan-tuan tahu dia boleh balik, dia boleh balik, dia boleh balik tiap-tiap minggu. Tiap-tiap minggu saya dulu duduk di Al-Madrasah Al-Alawiyah di Niah Arau. Kami tak boleh balik tiap-tiap minggu, kami boleh balik, boleh balik, balik sebulan dua kali. Dua minggu baru boleh balik. Ni asrama penuh Tunku Said Putra boleh balik tiap-tiap hari Sabtu, yang pertama dengan yang ketiga boleh balik terus. Yang kedua dengan keempat boleh balik rest. Sabtu pagi jam 8, parent boleh pergi ambil. Balik di rumah tengok TV ke apa, mesin baju apa. Saya pukul 6 masuk balik. Tak selama penuh apa. Baik tak rumah tu. Tapi nak begitulah gambar. Itu sekolah menengah. Ni anak usia 4, usia 10 tahun bukan nak pergi ambil balik hari ini. nak letak terus di rumah Nabi sallallahu alaihi wasallam dipimpin tangan Anas bin Malik bawa ke hadapan Nabi sallallahu alaihi wasallam anak yang sudah bersiap sedia untuk membuat pengasingan diri daripada keremajaannya daripada zaman remajanya ketika orang lain semula sibuk berbuat apa yang Anas akan buat di rumah Nabi apa yang Anas akan bagi makan besok bila dia berkahwin apa yang Anas akan bekerja besok dia tak mengaji sekolah dia tak apa tapi Anas bin Malik dengan taqwiyatul yakin kekuatan keyakinan yang ada dalam diri dia yang disebati oleh ibunya bawa dia pimpin ke hadapan Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan mengatakan ya Rasulullah aku tidak mempunyai sesuatu yang bernilai untuk aku berikan sumbangan kepada kamu tapi aku ada satu mutiara hati aku ada satu buah hati aku ada satu yang benar yang paling aku sayang dalam hidup aku iaitu anak aku sendiri yang akan aku serahkannya kepada kamu untuk menolong kamu untuk menyelesaikan segala urusan-urusan kamu dalam dalam rumah kamu dan urusan keduniaan. Cuma satu yang aku nak minta kata Ummu Sulaim, aku tak nak minta gaji yang banyak untuk kamu berikan padanya. Aku tak minta kamu untuk bagi makan nasi tiga kali sehari. Aku tak minta kamu apa-apa. Aku cuma nak minta kamu doakan sesuatu bentuk kebaikan kepada dia. Maka kata Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis yang sahih yang diriwayatkan oleh Bukhari dan dan lainnya kata Nabi Allah ma'til umrahu semoga Allah memberikan kepadanya umur panjang semoga Allah memberikan kepadanya harta yang banyak semoga Allah memberikan kepadanya anak-anak yang banyak dan akhirnya dia mati dalam keadaan mendapat keampunan di sisi Allah Subhanahu wa taala semua doa itu dikabulkan oleh Allah dan catatan sejarah sebagaimana disebutkan dalam kitab Al-Isabah fi Usul sahabah yang menceritakan kehidupan para sahabat pada menceritakan biografi Anas bin Malik menceritakan bahawa Anas bin Malik hidup sampai umur 100 tahun lebih Anas bin Malik menguburkan anak dan cucunya dengan tangannya sendiri ketika pemerintahan Hajjaj bin Yusuf lebih daripada 100 orang yang mati di luar dalam perdagangan yang keluar berperang tak tahu berapa puluh orang tapi yang dia kuburkan dengan tangannya sendiri seratus orang lebih muslimin muslimat dan memiliki harta yang banyak dan dia tercatat sebagai sahabat yang terakhir wafat di bumi Basrah orang yang sempat jumpa Anas bin Malik di bumi Basrah maka dia adalah tabi'in siapa yang tak sempat jumpa Anas di Basrah maka dia bukan daripada kalangan ta kalangan tabi'in muslimin muslimat yang dimulakan oleh Allah pengasingan yang dia buat oleh para-para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam tadi kita sebutkan tentang kisah Anas in kisah Ibnu Umar radhiyallahu taala anhu yang daripada persembahan seorang ibu bukan anaknya sahaja yang mendapat manfaat bahkan satu ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam bermimpi masuk ke dalam syurga Allah Subhanahu wa taala juga disebutkan dalam hadis yang sahih kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam mendengar perbualan beberapa orang wanita maka Nabi sallallahu alaihi wasallam menanyakan kepada para malaikat siapakah suara wanita itu maka kata para malaikat Allah Subhanahu wa taala itulah suara Rumaisah binti Milhan kata Nabi siapakah Rumaisah binti Milhan Rumaisa binti Milahan ialah nama lain bagi Ummu Sulaim radhiyallahu taala anha orangnya masih hidup di bumi suaranya sudah berada dalam syurga Allah Subhanahu wa taala berkat menghantar seorang anak berbakti untuk agama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam begitu juga kita perlu kita sediakan senarai perlu kita sediakan satu ruang pada diri kita apa yang kita nak buat untuk agama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jika semua orang berfikir untuk memartabatkan syariat Allah jika semua orang berfikir untuk menjulang kalimah Allah subhanahu wa taala jika setiap orang umat Islam berfikir untuk memajukan dan mengindahkan agama yang sudah sedia indah ini maka sudah tentu Islam tidak akan terpencil seperti sekarang sudah tentu Islam tidak akan dagang seperti sekarang jika kita sendiri sebagai umat Islam ingin menjadikan ingin menganuti dan mengamalkan serta menzahirkan apa yang ada dalam Islam itu dan bukan lagi disembunyi di belakang pintu bila kita sebutkan berkaitan dengan Islam dan sebagainya muslimin muslimat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala kata-kata ad-dunya berasal daripada kata ad-dunu yang bermaksud hina atau daripada kata ad-danaah yang bermaksud kerendahan maksudnya adalah sesuatu yang mempunyai sedikit manfaat maksud dunia adalah memberikan maksud manfaat yang sangat sedikit. Kalau kita faham dunia apa itu dunia? Dunia adalah manfaat yang akan memberikan manfaat yang sedikit kepada orang-orang yang hidup di atasnya. Oleh sebab itulah Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah Hud pada ayat yang ke-15 hingga ayat yang ke-16. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Man kana yuridul hayatad dunya وزينتها نوفى إليهم أعمالهم فيها وهم فيها لا يبخسون أولئك الذين ليس لهم في الآخرة إلا النار وحبط ما صنعوا فيها وباطل ما كانوا يعملون Sesiapa yang menghendaki kehidupan dunia dan perhiasannya, nescaya kami berikan kepada mereka balasan pekerjaan mereka di dunia dengan sempurna dan mereka di dunia itu tidak akan dirugikan sesiapa yang kami menghendaki kehidupan dunia dan perhiasannya nescaya akan kami berikan kepada mereka balasan pekerjaan mereka di dunia dengan sempurna dan mereka di dunia tidak akan dirugikan itulah orang-orang yang tidak memperolehi di akhirat kecuali neraka dan lenyaplah di akhirat itu apa yang telah mereka usahakan di dunia dan sia-sialah apa yang telah mereka kerjakan yang tu yang kita tak mau. Kalau kita berada dalam keadaan manusia hamba yang diberikan pekerjaan yang baik, kita berada dalam golongan hamba di muka bumi yang diberikan rezeki yang agak baik. Kalau kita diberikan kenikmatan dunia dengan kehidupan keluarga yang baik maka kita perlu sedar semua itu akan menjadi sia-sia jika kita tidak menjadikan pekerjaan kita, rezeki kita, anak-anak kita, isteri kita, rumah tangga kita sebagai sebuah jambatan untuk menuju ke syurga Allah Subhanahu wa taala. Itu sering kita sebut dalam kuliah tasawuf kita bahawa semua itu mesti menjadi pertolongan mesti menjadi sokongan mesti menjadi dorongan kepada kita isteri kita mendorong kita Suami si apa kita pula mendorong isteri kita anak anak membantu kita kita membantu anak-anak kita di samping kita mengejar cita-cita impian kita untuk kita menjadi manusia yang berjaya di muka bumi jangan lupa pesanan kita kita juga ingin menjadi manusia yang berjaya pada hari akhirat Allah Subhanahu wa taala kalau kita nak impian kita tercapai di bumi kita nak impian kita di akhirat kita juga dicapai kalau kita nak menjadi orang yang dipandang baik di bumi kita juga ingin mendapat pandangan yang baik daripada Allah Subhanahu wa taala pada hari akhirat kelak, agar semua bentuk pekerjaan, semua bentuk apa yang diberikan pekerjaan, kedudukan, harta benda itu, tidak akan menjadikan kita sebahagian daripada golongan yang telah dinyatakan oleh Allah, jika mereka mendapat balasan pekerjaan yang baik mendapat rezeki yang baik perhiasan yang baik, mereka adalah orang-orang yang tidak memperolehi apa-apa pun pembalasan di akhirat melainkan neraka Allah Subhanahu wa taala. Itu yang kita takuti kerana kita tergolong daripada kalangan orang-orang yang diberikan pekerjaan yang baik. Kita tergolong daripada kalangan hamba yang diberikan nikmat yang baik. Kita tergolong daripada kalangan manusia-manusia manusia yang diberikan perhiasan yang baik oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi jangan jadikan semua itu sebagai hambatan, sebagai kekangan untuk menghalang diri kita, untuk mendekatkan diri kita kepada Allah. Tapi kita jadikan apa yang diberikan oleh Allah sebagai satu jambatan untuk menghubungkan di antar diri kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala, menghubungkan dunia yang fana ini dengan hari akhirat Allah Subhanahu Wa Taala. Baginda Sallallahu Alaihi Wasallam menginginkan kita untuk menjadi orang asing di dalam dunia. Pengasingan dibezakan kepada beberapa macam Ada tiga jenis yang disebutkan oleh Dr. Aid Al-Qarni Seorang lelaki yang terasing di dalam keluarga dan rumahnya Iaitu ketika ia berharap untuk mengikuti ajaran Islam Akan tetapi tiba-tiba isteri, anak-anak dan tetangganya Tidak ingin untuk mengikuti ajaran Islam Dan tidak mengharapkan hidayah Macam mana yang terjadi kepada Nabi Allah Lut yang terjadi kepada Nabi Allah Nuh seorang Nabi seorang Rasul yang dipilih oleh Allah Nuh isterinya tidak mau ikut anak-anaknya tak mau ikut Lut juga sama isterinya menjadi orang yang menentang ajaran agamanya anak-anak dia juga tidak mau mengikuti ajaran Nabi Allah Lut Nabi Allah Lut meninggalkan bumi Saddam dan Nabi Allah Nuh menaiki bahtera meninggalkan buminya dan akhirnya semuanya dihanyutkan dan dihancurkan oleh Allah Subhanahu wa taala seorang lelaki yang terasing mampu untuk dia keluarkan dirinya daripada tidak mengikuti telunjuk isteri dan anak-anak serta tetangganya yang tidak menginginkan syariat Islam diamalkan yang tidak menginginkan hidayah daripada Allah Subhanahu wa taala dengan demikian ia berada dalam peperangan dan pergelutan bersama dengan mereka untuk mempertahankan keinginannya iaitu dia ingin mengharapkan hidayah daripada Allah Subhanahu wa taala itu yang pertama dan yang kedua ni contoh-contoh manusia-manusia terasing seorang pemuda yang terasing di dalam rumah dan di antara keluarganya iaitu ketika Allah memberikan petunjuk kepadanya ke jalan yang lurus seorang pemuda maknya tak mau ikut ke masjid bapaknya tak mau nak ikut dan sebagainya ataupun kadang-kadang ada ada suami yang tak mau nak ikut isterinya isteri saja yang pergi dan pelbagai bentuk contoh yang kita boleh buat perbandingan dia berada dalam satu garisan yang baik mengharapkan petunjuk daripada Allah Subhanahu Wa Taala untuk menunjuki kebenaran perjalanan yang lurus ketika Allah menunjukkan jalan keselamatan padanya jadi pertama kali yang dihadapinya dalam peperangan adalah rumahnya ayahnya, ibunya, saudara lelakinya, saudara perempuannya, semua berhujah, ia terdiam dan menjadi orang asing yang tidak mampu berbicara melainkan mendoakan keselamatan untuk ahli keluarganya dan dia berada pada jalannya yang tersendiri walaupun dikekang dan dihalang oleh ahli keluarganya begitu juga contoh yang ketiga seorang wanita salihah yang terasing di rumah yang tidak diamalkan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam dan perilaku yang baik secara berterusan wanita salihah yang mungkin dapat suami yang tak semayang suami yang tak berpuasa suami yang tidak mengikuti syariat Allah subhanahu wa ta'ala namun taatnya kepada suami dia mengerjakan segala tanggungjawabnya sebagai seorang isteri namun dia juga menuju ke rumah Allah subhanahu wa ta'ala untuk mendapatkan ilmu dan sebagainya bila diajak pada, pada suaminya jom bang ikut saya pergi ke masjid dengar orang bagi syarahan dia kata aku ambil pahala bagi izin dekat hampir pun kira besar lah Ha, aku tak suh so, hang duduk dalam rumah dengan aku, dia kata pesan tu. Lah, hampi. Hang nak pi hampi dulu. Berkat hampi tu, hang hampi pun sebab aku bagi. Ha, habis ya. Eh? Hang kalau dia pun kata, "Hampi pun sebab aku bagi. Tu mutu tu. itu tu ni duk pakai stick starter. Ni aku tolong beli ni." Han, apa panggil? Ha, no kick starter. Yang ni panggil starter tangan kan. Aku yang beli bagi. Habis. Aku dapat pala tu pun besar tak sangka. Ha, aku duk dalam rumah seorang-seorang. Tak ya. Tak ya kata apa? Dia semua sebagai satu bentuk nasihat kita hanya boleh bagi nasihat tak mau ikut itu kerja lain hidayah datang daripada Allah Subhanahu wa taala dia tetap sebagai wanita yang asing memperjuangkan akidahnya dengan segala sesuatu yang menimpa dengan segala kelemahan yang ada pada dirinya hal ini kerana sesungguhnya ia ingin rumahnya menjadi rumah yang penuh dengan keselamatan dan kebenaran sesuai dengan petunjuk baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam namun tiba-tiba rumah itu memerangi dirinya begitu juga suaminya ayahnya anak-anaknya pada saat itulah dia menjadi wanita yang terasing di dalam rumahnya sendiri oleh sebab itu dia akan mendapat ganjaran orang-orang yang terasing di syurga Allah Subhanahu wa taala tuan-tuan fahamlah Tuan-tuan faham ni, maksud kuliah kita ni tajuk apa? Tajuk bab yang kedua tentang menjadi orang asing. Ha tak kira kata orang asing mana pula kan? Bukan makhluk asing ni. Ni nak menjadi diri kita orang terasing dalam dunia ni macam-macam kerja orang buat. Kita mengasingkan diri, maka kita akan jadi orang-orang yang beruntung di dunia dan juga di hari akhirat Allah Subhanahu wa taala. Balasan orang yang terasing adalah mereka akan dinaikkan darjat dan kedudukannya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Sabda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jadilah di dunia seakan-akan kamu adalah orang asing. Ini adalah kerana sabda Nabi yang berupa perumpamaan jika tidak perumpamaan maka hakikatnya tiada orang yang terasing di dunia ini. Sebab itu Nabi bagi dalam bentuk bentuk perumpamaan bagaimana kita nak buat perumpamaan diri kita untuk kita menjadi orang yang asing daripada orang-orang yang lain kerja buat kita tadi ada kelas pengajian tasawuf tadi petang apa yang dibicarakan dalam kitab Qatrul Ghaisiyah pada menceritakan tentang apa dia faedah dan fungsi ilmu tasawuf yang disebutkan oleh tuan guru tuan husin kedah bahawa intipati tasawuf itu adalah untuk mengeluarkan sifat-sifat keburukan bagi sesuatu bangsa dan kemudiannya mengubah diri kita mencerna jiwa kita untuk kita nisbahkan diri kita, perangai kita, akhlak kita kepada satu bangsa yang lain yang lebih baik iaitu bangsa malaikat-malaikat Allah Subhanahu Wa Taala. Maksudnya intipati ilmu tasawuf itu mengajak untuk kita buang apa sahaja perangai-perangai buruk yang disandarkan kepada apa yang dinamakan dengan manusia kerja buruk manusia ya kita manusia tapi kita mengasingkan diri dengan kita membuang semua akhlak-akhlak yang buruk yang disifati oleh manusia dan kemudian kita yang bertubuh badan manusia ini mensifati dan mengambil akhlak-akhlaknya para-para malaikat Allah Subhanahu wa taala jujurnya para malaikat amanahnya para malaikat tidak ingkarnya para malaikat Saatnya para malaikat kita serapkan dalam jasad sebagai seorang manusia di atas muka bumi Allah untuk kita juga bergelar seorang manusia yang la ya'sunallahu ma'amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun kita mensifati sifat malaikat yang tidak pernah ingkar kepada setiap arahan dan perintah daripada Allah Subhanahu wa taala wa yaf'alu ma yu'marun dan mereka senantiasa mengerjakan segala perintah yang telah diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala itu intipati Intipati bentuk pengasingan diri Sebab itu Nabi SAW Membicarakan bentuk dalam Dalam satu bentuk perum Dalam bentuk perumpamaan Orang terasing Memiliki beberapa sifat Di antaranya yang pertama adalah Mereka adalah kaum yang memiliki Aktiqat bahawa tiada Tuhan yang berhak disembah Kecuali hanya Allah subhanahu wa ta'ala dan sesungguhnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah utusan Allah mereka juga beriktikad dengan akidah yang diyakini oleh para-para sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Syiah tak termasuk dah, terlondeh dah daripada bab pertama. Dia terlondeh daripada awal lagi. Bila dia mula untuk syak wasangka terhadap pegangan yang dipegang terhadap istihad yang dibuat oleh para-para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam ini bentuk yang disebutkan dalam kuliah baru ni oleh Sayyidul Habib Kazim bin Jaafar Sagaf dia pelih. dia mengatakan bagaimana akal manusia akal manusia yang hidup 1400 tahun jauh daripada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam keadaan ilmu yang cetek dalam keadaan amal yang cetek main bola petang-petang pakai -petang, seluar pendek tiba-tiba mengaku alul baitin nabi tiba-tiba mengaku ahli syurga tiba-tiba duk melelong apa ni main bowling lah apa senuka lah tikar nombor ekor tiba-tiba mengaku boleh kafirkan Umar dan juga Abu Bakar bagaimana akal yang sihat akal yang Allah mengatakan wala khalaqnakum fi ahsani taqwim kami ciptakan kamu wahai manusia dengan sebaik-baik kejadian tapi tiba-tiba golongan syiah ni dia boleh dia boleh asal dia hebat Tiba-tiba dia boleh rasa dia mulia. Tiba-tiba dia boleh mempertikaikan tindakan Abu Bakar. Tiba-tiba dia boleh mengatakan bagaimana Abu Bakar. Satu orang yang Nabi sayang dekat dia. Satu orang yang Nabi prihatin dekat dia. Nabi menikahi anak dia. Macam juga dengan Umar. Yang Nabi kahwin dengan anaknya. Macam juga dengan Osman. Tiba-tiba ketika jasad Nabi masih terbujur. Oh, kalau Syiah cerita, siap dengan menangis. Semua cukup lah. Ini nak tarik pengikut dia. Dia kata macam mana dalam keadaan jasad Nabi yang masih terbujur Yang belum dimandikan, yang belum dikafankan Hanya Ali dan beberapa-beberapa orang sahabat yang lain Yang mengelilingi jasad Nabi SAW Sedangkan Abu Bakar, Omar, Osman semuanya sedang sibuk untuk bermusyarat untuk mencari pengganti siapakah yang bakal dia nak dilantik menjadi khalifah selepas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni berebut jawatan dia kata Berebut jawatan ni Nabi Jasad masih belum Bukan sekat kubur masih merah Jasad masih duduk di atas katil Mereka sudah berbincang-bincang Masih sudah berbincang-bincang Nak fikir siapakah yang akan menguruskan Menguruskan kepimpinan selepas Nabi SAW Macam cerita Abdul Wahid dengan Abdul Wahab Ni kalau ayah anda mati Siapakah yang akan menguruskan harta Kenapa kekanda menanyakan soalan yang begitu biadab ini bukan soalan yang biadab. Kerana cuma ingin tahu baik sudah anak-anak ni dari, daripada kecil sampai besar kerja apa? Kerja bergaduh ya, macam anjing dengan kucing. Ha semua harta-harta akan diuruskan oleh Abdul Wahab sebab dia adalah saudara yang tua. Ha, habis. Ya? Ha itulah Lagi lepas habis mati. Oh, kakanda tengok ayah tak sebut penama dia kata anak yang derhaka. Oh sebut pasal hospital. Semua harta semua telah dipotong. Seorang dapat 4 apa 5 5 juta pound sterling 4.5 pound sterling adinda dapat rumah yang bakal runtuh lagi 2 3 hari. Kenapa? Sebut pasal hospital. Sebut pasal Terengganu runtuh. Sebut runtuh Terengganu. Runtuh, Terengganu Terengganu runtuh. Jadi dia ada pusing main kat tu ya. kan? Man, muslimin muslimat dimuliakan oleh Allah sebut hospital potong sebut potong hospital ha, itu kaitan dia piramidi, dia buat lama kan lebih kurang cerita bab potong memotong ni padahal tak ada kaitan pun set baiklah ada harta-harta di luar negeri kan di luar negara tidak bengkrak dan muslimin muslimat dimuliakan oleh Allah Subhanahuwataala sekalian tahu -tau nota tadi hmm. <laughs> ah si ah tadi majlis dia fikir otak tu syaitan main main peranan jadi sekarang nak diceritakanlah bahawa ni golongan-golongan yang sibuk untuk memikirkan kepimpinan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jasad Nabi yang masih terbujur kaku dibiarkan daripada hari Isnin, Selasa sampai Rabu baru dikuburkan. Oh yang mengikut syah dia ikut. Oh sungguh. Sungguh sungguh. Mereka adalah orang-orang yang kufur, mereka adalah orang-orang yang ingkar, mereka kafir. Ha, habis. Habis semua jahanam semua sahabat-sahabat Nabi. Kenapa? Kerana berfikir tentang soal khilafah sedangkan dia tidak mendengar sebagian hadis yang mengatakan bahawa tidak akan tidak akan dikebumikan seorang pemimpin Islam itu melainkan telah ada pemimpin Islam yang baru tidak akan ada tidak akan boleh dibiarkan umat Islam itu hidup dalam keadaan tanpa kepimpinan seorang daripada Islam itu kepimpinan yang menunjukkan pelantikan selepas daripada kewafatan kematian seorang pemimpin lebih hebat lebih mulia daripada pengebumian seorang pemimpin itu gambaran Islam, akidah, al-sunnah, wajamah Mengajarkan kepada kita Bahawa sesungguhnya nak dikebumikan seorang pemimpin Maka perlu ada satu orang pemimpin Yang sudah diputuskan Dan kepimpinan umat Islam itu lebih mulia Daripada mengebumikan jenazah, jasad baginda Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Sallallahu Alaihi Wasallam. Tapi Syiah tukar fakta Syiah tukar dan semuanya dan akhirnya mereka mengkafirkan para para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang diibaratkan seperti ashabi kan nujum sahabat sahabatnya seperti bintang bintang di langit yang dijanjikan redha Allah subhanahu wa taala kepada mereka bagaimana akal yang sihat tiba-tiba boleh mengkufuri tiba-tiba boleh mencelakakan tiba-tiba boleh menuduh satu bentuk per percakapan yang biadab kepada sahabat-sahabat baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Syiah dah terkeluar daripada faktor yang pertama iaitu tidak memiliki akidah, tidak memiliki akidah yang baik iaitu seperti mana yang diyakini oleh para-para sahabat baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, orang asing tidak meninggalkan solat lima waktu. Ha, kalau dia mengasing, ha, aku memang asing ni. Kenapa tak semayang? Aku adalah orang yang asing semua orang semayang aku seorang saja tak semayang ha ini semua tak termasuk yang kedua ni dia tak termasuk pengasingan diri duk rumah tak puasa ni orang semua puasa tak tak puasa adalah merupakan satu bentuk pengasingan diri yang disebutkan oleh nabi dalam hadisnya jadilah kamu seperti orang asing ha tu pembohong Ha, yang tu semua tak boleh pakai Orang asing tidak akan meninggalkan salat lima waktu Dengan berjamaah kecuali kerana alasan memaksa alasan yang terpaksa yang boleh yang dibolehkan oleh syariat sebab tu di antara perkara-perkara yang disebutkan oleh Sayyidul Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafiz min asbab taqwiyatil yaqin di antara sebab-sebab menambah kekuatan keyakinan yang pertama apa dia al il al-amal -al bimuktazal ilmi iaitu mengamal amalan mestilah sesuai dengan ilmu yang dipelajari yang pertama setiap ilmu yang dipelajari mesti diamalkan dengan sebaik dengan sebaik mungkin yang kedua bi an fi salati fi saffil awal Iaitu itu dia mesti menghadirkan diri pada saf yang pertama pada setiap waktu dia juga merupakan faktor untuk meningkatkan kekuatan keyakinan kepada Allah Subhanahu wa taala yang ketiga wa tahdur fi takbiratil ula dia hadir di saf yang pertama bukan kena saf pertama tu orang tak mai dia kata aku pipi masuk pun memang tu saf pertama tak payah tak payah berebut tak apa dak yang tu tak pakai hukum tu Dia kena pakai hukum yang ketiga Dia tu dia sampai pada saat setiap kali Dia boleh mendapat takbiratul ula dengan imam Imam kata Allahu Akbar Dia pun dapat Allahu Akbar Di antara takbir yang tidak pernah ditinggalkan Oleh Sa'id Ibn Musayyib Seorang ta'afdalu tabi'in Selama empat puluh Empat puluh tahun tidak pernah meninggalkan Kita empat puluh tahun Tinggal solat semayang di sahb yang pertama Terbalik dalam terbalik ni, oh no tabiin tak kena sahabat tak kena nu tak kena oh dia yang kena dahsyat hang hidup baru beranak daripada melangit kemain dulu tiba-tiba tiba-tiba mengaku jadi ahli al baitin nabi ahli al baitin nabi mai kat mana nama muhammad adnin bin yahya yahya bin nur nur bin nur bin tak tahu ahli al bait mai kat mana gila semua geng ni kan muslimat yang dimuliakan oleh Allah subhanahu wa taala sekalian Allahu akbar dan seterusnya kata Sayyidina Habib Umar untuk meningkatkan kekuatan keyakinan kepada Allah mesti melazimi istighfar qabla al-ghurub mesti senantiasa beristighfar sebelum tenggelamnya matahari kemudian melazimi istighfar seketika waktu sahur wabil ashari hum yastaghfirun golongan-golongan yang dicintai oleh Allah mereka senantiasa menghabiskan masa beristighfar sebelum daripada terbit fajar ataupun sebelum daripada dilaungkan azan subuh di antara perkara-perkara yang boleh mendatangkan takwiyatul yaqin yang boleh mendatangkan bentuk ketakwaan yang tinggi yang mendalam kepada Allah Subhanahu wa taala ketergantungan yang baik kepada Allah sandaran yang baik kepada Allah Subhanahu wa taala dialah perlu untuk mengamalkan adab-adab dengan baik adab-adab keluar dan masuk baik adab dan keluar dan masuknya masjid baik adab keluar dan masuknya rumah baik adab keluar dan masuknya tandas baik adab dan masuknya apa lagi masjid tandas rumah masuk kenderaan dan sebagainya adab apa ni menjaga adab makan menjaga adab tidur semuanya dijaga dengan baik dan seterusnya wa anta taliqu bi akhlaqil muhammadiyah iaitu dia senantiasa memperelok dan senantiasa memperindahkan keadaan dirinya dengan akhlak-akhlak yang ditinggalkan oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kemudian wa husnul khitabin nas senantiasa memperbaiki memperbaiki khitab memperbaiki perbualan perbicaraan penghujahan dengan manusia maka semua itu mampu untuk menjadi asbab-asbab takwiyatul -asbab yaqin menambah kekuatan keyakinan kepada Allah Subhanahu wa taala bila ada kekuatan keyakinan kepada Allah Subhanahu wa taala baulah dia akan benar-benar berpasrah baulah dia akan benar-benar untuk meletakkan tafwid dan sandaran kepada Allah Subhanahu wa taala semata-mata seperti mana ada satu cerita satu cerita yang tak sengaja berlaku di hadapan rumah saya di kampung baru-baru ni saya tiga petang-petang duduk bersantai dengan apa bawa anak bagi main dengan tok dengan tok wan dia tiba-tiba ada satu orang satu orang kampung kan satu orang kampung lintas di depan rumah tu sampai betul-betul depan rumah tiba-tiba motor tu Honda Captain tu mampus ceng mampus saya saya tak ada apa tak ada apa yang saya nak katakan tapi mulut mak saya ni pun lebih kurang macam mulut saya juga sikit-sikit Ha, saya lah lebih kuat macam mulut dia, pasal dia jadi dulu sebelum saya dia kata, banci minyak dah RM2, mautubuh RM2 lagi, kita dah memang tak cukup, lebih benang kata kena, hehehe oh iya kan, jalan nyonyo saya pun terkelu. eh dia kata Mok dan no? Oh. Dia kata dan Dan kita dan Dia ya? kata Bab ni kita dan Pasal kita Dia kata Dia kita, duk kira dua ringgit Dua ringgit Boleh pi bendang Haa Tak lah ringgit Tak boleh pi bendang Dia kena buh tiga Boleh boleh pi Pasal bendang Dia ada tiga empat alur Dia, benda tu Dia jadi depan rumah Turun ni Titi depan rumah tu Cik Buh minyak berapa dia Orang cik dua ringgit Dua ringgit tak boleh dah selita Dia kata kena dua ringgit dua Hmm senyap macam tu Nyonyonyonyonyonyonyonyonyonyonyonyonyonyonyonyonyonyonyonyonyonyonyonyonyonyonyonyonyonyonyonyonyonyonyonyonyonyonyonyonyonyonyonyonyonyonyonyonyonyonyonyonyonyonyonyonyonyonyonyonyonyonyonyonyonyonyonyonyonyonyonyonyonyonyonyonyonyonyonyonyonyonyonyonyonyonyonyonyonyonyonyonyonyonyonyonyonyonyony Muslimin muslimat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala sekalian mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala akan memberikan kekuatan kepada kita untuk melaksanakan prinsip yang kedua iaitu orang asing tidak boleh meninggalkan solat berjamaah. Yang ketiga orang asing akan mewujudkan sunnah dalam kehidupan mereka. Hal ini seperti dalam berpakaian berperilaku dan segala hal sampai kepada mendiamkan diri diamnya diri menunjukkan sunnah yang pernah diamalkan oleh baginda nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang keempat orang asing selalu membiasakan diri dengan membaca kitab Allah yakni kitab al-Quran serta menghayati memahami isi kandungannya dibaca ditelaah, dikaji, diulang berkali-kali zalikal kitabu la raiba fi hudal lil muttaqin. Ini dia alkitab yang tidak ada keraguan padanya, yang tidak ada tuduhan padanya, yang tidak ada pengkhianatan kepadanya. Setiap orang yang mengikuti telunjuk daripada alkitab hudan lil muttaqin maka dia akan menjadi orang-orang yang bertakwa dengan mendapat hidayah daripada Allah Subhanahu wa taala kaji hidup kita 40 tahun baca Quran 50 tahun baca Quran kenapa aku masih belum tersentuh dengan ayat-ayat Allah kenapa aku masih belum yakin dengan ayat-ayat Allah kenapa aku masih was-was terhadap ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala kenapa aku masih mengharapkan janji-janji daripada manusia dan semuanya diserap semuanya dipadukan dalam diri sehingga dia dapat menjadi satu wang yang benar-benar bergayut yang benar-benar berpegang di atas jalan-jalan Al-Quran dan juga jalan-jalan hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. yang kelima orang yang asing selalu mempelajari sunnah berperilaku sesuai dengan sunnah dan mencintai sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Orang yang jauh daripada sunnah Nabi bukan orang yang asing. Orang yang tidak melengkapi dirinya dengan sunnah Nabi bukan orang yang asing. Orang yang tidak melazimi pada dirinya, istrinya, anak-anaknya, keluarganya dengan apa yang ada dalam persekitaran rumah tangga Nabi sallallahu alaihi wasallam, dia bukan orang yang asing di atas muka bumi Allah Subhanahu wa taala ini. Yang keenam, orang asing tidak menyimpan dendam terhadap hamba Allah dan semua kaum muslimin sama ada secara berjamaah ataupun secara bersendirian ataupun secara berkelompok hal itu akan terus berlaku selama mana mereka berada di bawah naungan Islam di bawah naungan kalimah la ilaha illallah muhammadur rasulullah dan di bawah naungan manhaj al-sunnah wal jamaah muslimin muslimat yang dimuliakan oleh Allah pengasingan yang kita buat bukan tidak menegur kerana kita ingin menjadi orang yang asinglah maka kita senantiasa menegur kita senantiasa nak mengajak untuk berbicara kita senantiasa nak mengajak untuk kita menjadi manusia-manusia yang waras manusia-manusia yang bercakap pada abad yang ke-21 jangan bercakap seperti seolah-olah kita masih duduk dalam tamadun manusia bila ditanyakan kepada ketua polis negara kenapa pistol hilang banyak biji hilang dia mengatakan pistol mungkin jatuh laut mungkin jatuh sungai ni tak boleh terima dah saya yang kelahiran 80 80-an akal saya tak boleh terima kenyataan daripada pimpinan yang tertinggi yang menguruskan soal-soal persenjataan tiba-tiba bila dikaitkan dengan senjata kenapa senjata bebas kenapa senjata hilang dan sebagainya tiba-tiba keluar satu bentuk ucapan yang bagi saya ucapan yang sangat bodoh iaitu pistol boleh jadi kadang-kadang jatuh dalam laut kadang-kadang jatuh dalam sungai ikan pelari macam kisah Taming Sari yang tak dicumpai sampai hari ini ah tu cerita lama ni semua merepek dah dijadilah satu orang yang betul-betul berakal Bercakap dan berhujah Sebagai satu orang yang matang Satu orang yang ada dalam dirinya Kalimah La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebab itu Allah mengatakan Sulatun minal awwalin wa minal akhirin sangat banyak golongan-golongan yang awalin golongan-golongan terawal daripada mereka orang-orang yang sedik orang-orang yang benar daripada kalangan mereka orang-orang yang jujur daripada kalangan-kalangan mereka orang-orang yang beramanah daripada kalangan-kalangan mereka orang-orang yang berkepimpinan yang ada wibawa yang ada karismanya yang ada ideologinya yang ada pandangan masa depannya yang baik wa qalilun minal akhirin dan sangat sedikit daripada umat akhir zaman kata Allah Subhanahu wa taala daripada kalangan mereka yang bercakap benar daripada kalangan mereka yang jujur daripada kalangan mereka yang beramanah daripada kalangan mereka yang kurang untuk berdusta atas kalimah Allah Subhanahu wa taala Muslimin, muslimat yang dimulakan oleh Allah Oleh sebab itulah kita cuba untuk membuat satu bentuk anjakan pengasingan diri Agar kita termasuk daripada kalangan-kalangan orang yang termasuk Wa qalilum min al-akhirim Di antara yang sedikit daripada umat akhir zaman Yang dibicarakan oleh Allah subhanahu wa ta'ala Muslimin, muslimat yang dimulakan oleh Allah Telah banyak para ulama yang mengarang kitab yang menyebutkan sifat orang-orang yang termasuk daripada kalangan golongan ini ulama-ulama tersebut seperti Abu Usman As-Sabuni Ibn Battah Abu Al-Wafa Ibn Al-Jawzi dan lain-lainnya telah mengarang kitab-kitab dan menjelaskan sifat-sifat orang-orang yang asing mereka juga menyebutkan sifat-sifat orang asing tersebut dengan cara yang mengkagumkan ringkasan dan kesimpulan sifat-sifat mereka adalah sesungguhnya mereka adalah orang-orang yang bertakwa dan menjadi para-para kekasih-kekasih Allah Subhanahu wa taala nak dapat title orang asing dia perlu yang pertama mensifati sifat-sifat takwa dan yang kedua bila dia bertakwa maka dia akan jadi orang-orang yang dikasihi Allah bila dia jadi orang-orang yang dikasihi Allah baulah dia akan mampu untuk mengasingkan dirinya daripada sifat-sifat yang buruk sifat-sifat mazmumah yang dikerjakan oleh manusia di atas muka bumi Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala berfirman menjelaskan tentang orang-orang asing tersebut di dunia sebagaimana yang dijelaskan dalam surah Fussilat pada ayat yang ke-30 sehingga ayat yang ke-31 a'udzubillahi minasyaitonirrajim innal ladzina qalu rabbunallah summastaqamu tatanazzalu alaihimul malaikah

dengan mengatakan janganlah kamu takut janganlah kamu merasa sedih dan gembirakanlah mereka dengan syurga jannah yang telah dijanjikan Allah kepada kamu kamilah pelindung-pelindungmu dalam kehidupan dunia dan akhirat di dalamnya kamu memperolehi apa yang kamu inginkan dan memperolehi pula di dalamnya apa yang kamu minta satu orang yang meneguhkan peneriannya yang berpaksikan dengan perkataan innallahi innallazi qalu rabbunallah yang mengatakan Allah Tuhan kami Allah Tuhan kami sumastaqamu dan terus berjalan dengan berpaksikan kepada ajaran Allah Subhanahu wa taala berpaksikan kepada ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam apa saja yang ada di hadapannya akan dirempuh akan direduh agarkan dia mampu untuk mendaulatkan agama Allah mampu untuk menegakkan agama Allah mampu untuk menyucikan agama Allah mampu untuk mengagungkan agama Allah mampu untuk menamakan dirinya sebahagian daripada manusia-manusia yang tercatat dalam manusia yang menyebarkan risalah Muhammadiyah yang menyebarkan syiar agama Allah subhanahu wa ta'ala subhanahu wa ta'ala muslimin muslimat yang dimuliakan oleh Allah subhanahu wa ta'ala al-khansa' radhiyallahu taala anha salah seorang daripada sahabat-sahabat wanita baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam Al Khansa radhiyallahu taala anha seorang ibu tua yang memiliki empat orang anak yang mewakafkan keempat-empat anaknya dalam peperangan Qadisiyah dengan mengatakan aku mewakafkan anak-anakku untuk ajaran, untuk pembangunan, untuk penyebaran agama Muhammad sallallahu alaihi wasallam dipanggil anak-anaknya dinasihati diberi tamrin diberi tarbiyah dengan baik pakaikan kain kafan ke badanmu sekarang pakailah baju perisai perang dan sebagainya sesungguhnya aku telah berjanji kepada ayahmu bahwa aku akan mendidik kamu dengan baik dan aku menjadikan kamu prajurit-prajurit agama Allah subhanahu wa taala mengangkat tangan kepada Allah ya Allah sampaikan salam kepada suamiku bahwa sesungguhnya aku telah berjaya mendidik keempat-empat orang anakku untuk disumbangkan ke jalan Allah subhanahu wa taala walaupun dia sudah tua Al, al, al apa ni al khansa tidak simpan satu orang anak untuk bantu dirinya untuk menguruskan dirinya bahkan semuanya diwakafkan untuk agama Allah Subhanahu wa taala dan dia mengatakan kata-kata yang terakhir kepada ada anaknya pergilah kamu berperang dan sesungguhnya aku tidak akan aku tidak mahu melihat wajah kalian aku nak melihat wajah kalian besok di hadapan pintu syurga Allah Subhanahu wa taala ini bentuk taqwiyatul iman ini bentuk keyakinan kepada Allah Subhanahu wa taala bukan nak ajak bicara bukan nak bukan hmm saya jaga dia jadi kau lain terus untuk dia mendidik memberikan satu bentuk pendidikan yang mendalam dalam diri dia bahawa dia nak satu bentuk perkembangan bahawa dia yakin bahawa jika mereka gugur syahid pada jalan Allah Subhanahu wa taala maka pasti Allah akan memberikan balasan yang baik sebab itu dipasang niat dengan baik untuk berperang kerana Allah Subhanahu wa taala bila pulang saja prajurit-prajurit daripada Qadisiyah maka Rumaisa bertanya bagaimanakah keadaan anak-anakku maka mereka mengkhabarkan bahawa sesungguhnya anak-anakmu kesemuanya syahid pada jalan Allah Subhanahu wa taala menangis kegembiraan menadah tangan kepada Allah kerana kegembiraan kerana Allah telah mengambil keempat-empat orang anaknya menjadi manusia-manusia yang telah berjaya pada jalan Allah Subhanahu wa taala. Ini akidah tuan-tuan. Akidah yang kita duk sembang gedegang gedegi ini untuk kita bentuk satu bentuk benting yang baik dalam diri kita untuk kita sama-sama men ingin mencantikkan, mengindahkan negara Malaysia yang tercinta ini. Untuk sama-sama kita mengindahkan negara kita ini subur dengan amalan-amalan yang mampu untuk meraih cinta Allah Subhanahu Wa Taala, mampu untuk mengucapkan kata-kata yang baik di samping keadaan sekarang ni semua menteri kabinet cakap Merepek! kita nak kita mengeluarkan kata-kata yang baik. Tak mau jadi Oh, kalau tak setuju dengan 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 sistem pendidikan pengaji di Siam. Oh, jangan cakap macam tu. Kita menteri. Ha, mana? Ada orang kata ini rasuah, rasuah, rasuah tu ni. Oh, saya ada yang kasi yang kata dak Malaysia negara paling bersih di dunia. Jangan my pet. cakap satu bentuk yang logik. Logik. Ha, ketika mana orang mengatakan konsert, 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 konsert besar ni banyak merugikan negara. Kata Sabri konsert tidak merugikan rakyat. Oh, jangan. Cakap sesuatu cakap dalam minda abad yang ke-21 jangan bercakap minda pada abad tamadun orang pakai orang pakai orang berburu pakai tulang sekarang orang berburu pakai pistol walaupun pistol kadang-kadang hilang di laut kan muslimin muslimat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala sekalian maka dia balik dan bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala kerana apa kerana dia telah dapat menjadi anak-anaknya menjadi orang-orang yang baik di sisi Allah dan gugur syahid dan tuan-tuan kena tahu Gugur syahid pada jalan Allah Ketika mana para sahabat bertanya Balik pada mukadimah tadi Penutup kuliah kita Balik pada mukadimah tadi Ketika mana para sahabat bertanya Ketika mana adakah 10 hari terawal dalam Zulhijjah ni Lebih baik daripada berjihad pada jalan Allah SWT Maka kata Nabi, ya, 10 hari Zulhijjah ini lebih mulia daripada hari-hari di mana dia keluar berjihad pada jalan Allah Subhanahu wa taala kecuali satu. Apa dia kata para sahabat? Jika dia telah tersembam dan tersungkur dan wajahnya dikotori dengan tanah akibat syahid pada jalan Allah, itu sahaja hari yang mana lebih baik daripada 10 hari Zulhijjah. Maknanya kalau keluar berperang Kemudian kita berjaya menangkis dan dan senjata musuh tidak menusuk ke badan kita dan kita balik dengan membawa kemenangan maka 10 hari Zulhijjah lebih baik daripada hari kita keluar berjihad pada jalan Allah Subhanahu wa taala dan mencapai kemenangan. Hari yang lebih baik ialah pada 10 Zulhijah, ialah hari yang kita keluar berperang kemudian kita tersungkur, rebah berlumuran tanah pada wajah kita tersungkur rebah tersembam bumi dengan keyakinan kepada untuk memperjuangkan agama Allah. Hari itu sahaja yang lebih baik daripada 10 malam yang pertama daripada bulan Zulhijah ini. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kekuatan kepada kita memberikan keazaman yang mendalam kepada kita untuk kita bertungkus lumus untuk membentuk akhlak kita untuk membentuk peribadian kita untuk kita membentuk apa sahaja yang ada di sekeliling kita Agar semuanya ditarik dan diajak untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala sebelum Allah Subhanahu Wa Taala menurunkan azabnya kepada kepada kita saya rasa cukup sekadar itu untuk kita bahaskan pada malam ini berkaitan dengan bab yang kedua masih ada perbincangan yang panjang untuk kita jelaskan bagaimana bentuk pengabdian dan pengasingan diri selepas kita bahas tentang pengasingan nanti kita akan bahas tentang fasal yang kedua iaitu pengembaraan kerana kata nabi kun fid dunya ka annaka gharib abiri sabilin kita masih berada pada fasa yang pertama iaitu jadilah kamu di dunia ini sebagai orang asing selepas bicara tentang orang asing baru nak diajak untuk kita berbicara tentang abiri sabilin iaitu jadilah kita sebagai orang yang pengembara kerana sifat seorang pengembara lebih hebat daripada sifat orang yang terasing di muka bumi ini yang baik itu datang daripada Allah Subhanahu wa taala kekurangan juga daripada Allah melalui kelemahan diri saya sendiri wabillahi توفيق الهداية والرضا والعناية السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سبحانك اللهم وبحمدك أشهد لا إله إلا أنت سفرك واتوب إليك بسم الله الرحمن الرحيم إن الإنسان لفي إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر